Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tiada sebab untuk menghalang mana-mana pemain yang dipilih menyertai skuad Harimau Malaya kerana ia adalah satu kebanggaan mewakili negara di pentas antarabangsa. Ia dijelaskan pengendali Selangor FC, Tang Cheng Ho, yang mengakui beliau sendiri tidak akan menghalang dan sebaliknya menggalakkan pemain untuk menabur bakti buat tanah air tercinta ini. Jelasnya adalah satu penghormatan buat pemain jika dipilih, di mana objektif sebenar kewujudan Liga Malaysia atau mana-mana liga di dunia ini sekalipun adalah untuk menyediakan peluang buat pemain mempamerkan aksi untuk mengetuk pintu skuad kebangsaan. Ujarnya lagi, walaupun Piala AFF hujung bulan depan dilangsungkan di luar kalender FIFA, ia satu kebanggaan apabila ada pemain terpilih. Tetapi bagi saya sebagai jurulatih, saya mengharapkan pemain akan bersama skuad kebangsaan kerana itu adalah satu penghormatan buat mereka. Mana-mana pemain apabila bermain di liga mempunyai satu matlamat, iaitu bermain untuk negara, kata bekas pengendali Harimau Malaya, Tan Cheng Ho. Sepanjang tempoh 4 tahun beliau membimbing skuad negara, beberapa kejayaan diraih antaranya muncul naib juara Piala AFF 2018 selain membantu meningkatkan ranking daripada 170 naik hingga kelompok 154 dunia. Dalam perkembangan yang lain, apakah status tonggak kacukan berpengaruh negara Dion Cool menjelang saingan Piala AFF pada hujung Disember depan? Adakah dia akan memperkuatkan skuad Harimau Malaya atau khidmatnya terpaksa dilupakan ekoran tuntutan kelab FK Jeb Lonex dalam saingan Liga Republik Czech berikutan kempen AFF dijalankan di luar jendela aksi antarabangsa Persekutuan Bola Sepak Dunia FIFA. Dion Cool adalah tonggak utama skuad kendalian Kim Pan-gun dan peranannya terutama di bahagian pertahanan cukup besar. Malah komitmennya terhadap pasukan negara amat tinggi apabila dia sanggup terbang beribu batu dalam setiap perlawanan membabitkan skuad kebangsaan sejak pertama kali menyarung jersi negara pada Jun tahun lalu. Impak kehadiran pemain kacukan Malaysia Belgium itu dapat disaksikan ketika dia membantu skuad negara layak secara merit ke Piala Asia di Qatar tahun hadapan apabila mengemudi benteng negara dengan baik. Malaysia bakal menyertai kempen Piala AFF hujung Disember depan di mana skuad kendalian Kim Pan-gun diletakkan dalam kumpulan B bersama Laos, Myanmar, Singapura dan Vietnam. Sekian, terima kasih. Teruskan bersama saluran YouTube Awang Studio untuk perkembangan terkini bola sepak Malaysia. Jumpa lagi di video akan datang. Salam hormat dan Assalamualaikum.